Ini dia. Kita buka bagaimana dalamnya. Dia dah ada bagi free glove lah. Oh. Yang bagusnya dia ada grip. Sedaplah tangan kalau angkat. Dan ini 2.5 kg. Campur ni 1.5 kg. Jadi setiap barbel ini adalah 10 kg lah. Lepas tu kita sambungkan ini. Beginilah siapnya. Dan dapatlah jadi barbel. Ini sesuai untuk buat chest, untuk buat arm curl, buat shoulder. Alhamdulillah. Jadi petang ini boleh gunalah. Alhamdulillah. Jadi tak payah lagi lah nak pakai botol.